Dili. Udah all the way. Level. Anu wa kana wa kanu za lo ina. Dega. Na fine. Ina le chor bana Voilà quand tu m'as tiens, tu veux t'y เลยเยอะบุ๋ยแล้วนะยิ่งเลยบุ๋ยไปขายกลุ่มดีบายโอเคอ๋อช่วยเลือกกระจายเอาเหลือได้ดิเลย Wah, all di bawah. Cornya. Wah. Aci, wah, apa ni? Ye, play ya, wira. ดีกว่าเมื่อกี้อ่ะอืมวันนั้นมันก็จะได้อะไรอ่ะไม่ใช่ใช่เดี๋ยวนี้บ้านมึงจะติดเลยเหรอใช่ได้ยังไงมึงจะบอกจะจอดรถที่นี่แต่เดี๋ยวนี้อืมได้ไหมล่ะเดี๋ยวเขาจะมาสั่ง เมื่อกลับมาก็ได้มาดูมาดูมาเลยจ้ะมาก็ดูอ่ะเขาโดนหมัวเดี๋ยวนี้นี่แหละงานดีมั้ยมือเปล่าแต่ละตลาดเอ็มว่าว่าเสียเอาวิ่งเอาไปที่ไหนอะไรวิ่งที่เราเรียกเราวิ่ง เฮ้ยบ้านบ่อนี่เกิดเออเฮ้ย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 เฮ้
boy. Nyapala di. Okay, boy. Nyapala gini tadi. Nyapala kimi ya, nyapala. Lelena kun gale apo? Awak tadi lelena. Okay. Mamai kuat lagu lelena. Ya. Ada ini dia. Hei, boy.
What the fuck? Nah, jadi. Nyakunu, the dog. Oh, pakai mo ni. Ni pergi kalah boh. Kau tu dia. No, boh. Kau di kau di eh tu. Nyadi lah, nyadi mo. Video tu dulu lah. Memang memang. Kau kira kau mak. Ini cuci apa? Kau nak kahnya lah. Cepat ni. Wah, lihat pot ada cendai. Kau saja. Eh, kau dah nak kahnya mak? Yo, lihat tu berapa? Berapa ni? Si. Yo. Eh, ni lele kau ni. Ni bodoh berapa? Ni baru ni. Ni kau bodoh berapa? Cide jual. Allah. Ni gue, gue. Eh. Eh. Dia gue ni padu dia. Acuh lah. Iya. Kau tadi beri. Nyamui. Nyamui. Tapi nyamui dia. Ii, kau lebih hai. Lebih ke to. To kiri ni, awak bina cium lah. Oh, lebih. Cium pun ini mina, mimi apa ni biasa mina. Mah kian hari hari tiba dah sila. Jadi kau mana lah? Nanti mah. Aku tu eh. Eh, ya. Weh. Balik pun boleh. Kembali, kembali. Eh, ni hegal hegal. Weh, si. Tahu yang cilok sendiri. Tahu, dah patin kita kau ada tak? Kau betul cilok, dah halwa. Yang cilok ya. Kau, kau. Hei, kau, kau. Wah, buta buta ini naik. Dah tua be. Aku kebi, aku dua tahun mungkin ni. Tua mana? Iya ya. Kau kau ya, luar mana kau? Kau tua lagi bangun mai. Hehehe. Eh, boleh kira. Woo. Nah, gay, gay, gay. Wah. Mana lembu yang boleh Yes, sir. Metom ya. Uwa. Uwa ya, nak. Mesti nama apa aja? Mau nyiak sahle, orang bawa le. Nasib. Kau nyiak apa? Nyiak apa? Nyiak apa? Lepas apa le? Kidi ya. Siapa? Orang mui air pun. Do. Pergi. Wih lihat donya, nya pokoknya lu, nya lu, nya lu. Lu ah, ada kau punya kau nya lu moy. Lalu lu mana nya lu sih lah. Nya kuku tak kimi. Gua BTS ni gua. Pergi ya. Pergi. Nah, pergi. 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 Inoh. Inoh. Berclean, uli belaya. Jom. Pernah ni. Kalau berarti berapa? Lima ya, berarti ya. Palu. Eh, jadi. Berapa terlalu kan? Lu, lu berarti apa? Banyak hair, banyak tetap banyak hair. Ijo. Lima pagi dua nih. Eh, ni boleh lah. Cuba dekat lah. Kami. Yeah. All fish, but we eat it. What you eating, man? All fish. Fish, but let that go. That go handy more. Now let's put you handy more. Now let's put you all fresh, man. All of that, yeah. All of that, let go from here. Only. Number 56. อ๋อก็มีเดนนะบ้าโอ้แต่คืนนี้โอ้ยจะปล่อยดิมาเลี้ยวเด็กคุยโอ้ยคืนนี้ก็ไม่เที่ยวคืนเลยเลี้ยงไม่เห็นยาวรู้ปุ่นยังคืนเลยเด็กก็ไม่เที่ยวเลี้ยงไม่เห็นยาวรู้ปุ่นยังคืนเลยเด็กก็ไม่เที่ยวเลี้ยงไม่เห็นยาวรู้ปุ่นยังคืนเลยเด็กก็ไม่เที่ยวเลี้ยงไม่เห็นยาวรู้ปุ่นยังคืนเลยเด็กก็ไม่เที่ยวเลี้ยงไม่เห็นยาวรู้ปุ่นยังคืนเลยเด็กก็ไม่เที่ยวเลี้ยงไม่เห็นยาวรู้ปุ่นยังคืนเลยเด
你妈我今天那过来，我也哦，别啊。
没有，抽大烟，别烟，那抽完怕都落了，你屋里。我那个呀。我那里去落了，那边的搞不来。人家屋里的，那嘛，那。要木嘞，他就去吧，这个是不行。啊，还有人没？没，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 没